Hmm. Ha? Video okey eh? Audio dah okey. Satu alasan yang selalu digunakan oleh Kerajaan Barisan Nasional sebelum pelaksanaan GST ialah dengan membuat perbandingan mudah kononnya GST ini yang akan menggantikan cukai jualan dan cukai perkhidmatan um, akan menurunkan harga barang kerana GST pada kadar 6% ini lebih rendah daripada uh, cukai jualan dan juga cukai perkhidmatan tetapi apa yang tidak disebut oleh kerajaan ataupun tidak diterangkan dengan baik ialah skop percukaian ini adalah sangat berbeza cukai jualan dan juga cukai perkhidmatan sebelum ini hanyalah kepada barang-barang dan perkhidmatan yang tertentu sahaja. Apabila GST dilaksanakan pada 1 April yang lalu, keadaan ini bertukar kerana konsep GST ini ialah semua barang dan perkhidmatan akan dikenakan cukai pada kadar yang standard iaitu 6%. Jadi kalau dahulu mungkin hanya ada 100 barang daripada kilang sahaja yang dikenakan cukai 10%. Sekarang ini skop itu telah diluaskan sampai beribu-ribu barang, semua barang. perkara yang kita tidak pernah terfikir pun untuk dikenakan cukai, contohnya apabila kita keluarkan wang simpanan kita sendiri daripada bank yang berbeza, itu pun dikenakan cukai. Satu lagi sebab Paling utama, kenapa GST ini menaikkan harga barang um, walaupun pada kadar 6% itu jika dibandingkan dengan cukai jualan sebelum ini uh, lebih rendah berbanding cukai jualan 10% adalah kerana cukai jualan adalah cukai pada satu peringkat. Cukai GST yang dikenakan sekarang ini adalah cukai pelbagai peringkat. Jadi, saya bagi uh, satu perbandingan mudah. Katakanlah uh, kita membeli jam. Sekarang ini uh, popular mengenai jam kerana menteri-menteri pakai jam yang mahal. Eh? Tapi, katakanlah kita beli jam yang harga biasalah, yang dalam harga RM200 sahaja. Dan saya bagi contoh ini dengan mengambil kira ada tiga peringkat. Pengilang menjual kepada pemborong. Pemborong kemudian menjual kepada kedai kedai kemudian menjual kepada pengguna dan kita beli jam itu akhir sekali. Baik. Kita tengok sebelum ini di bawah cukai jualan ya. Pengilang akan menjual pada harga RM100, kemudian perlu dikenakan 10% cukai jualan. Maka daripada pengilang kepada pemborong, harga yang dijual ialah RM110. Pemborong akan beli daripada pengilang 110 ringgit. Oleh kerana cukai jualan ini adalah cukai satu peringkat, maka pemborong itu tidak boleh menuntut kembali cukai yang dibayar kepada pengilang. Maka 110 ringgit itu menjadi kos kepada pemborong sepenuhnya. Pemborong akan mengambil untung RM30. Maka pemborong akan menjual kepada pekedai pada harga RM110 kos yang dibeli daripada pengilang campur RM30 untung dia akan jual pada harga RM140 Pekedai yang akhir sekali akan beli pada harga RM140 dan dia ambil untung RM50 maka harga yang akan dijual kepada pengguna adalah RM190 jam satu jam RM190 daripada harga RM190 itu cukai yang ditanggung oleh rakyat adalah RM10 iaitu yang dibayar pada peringkat kilang tadi RM110 itu di bawah cukai jualan pada kadar 10% seperti yang berlaku sebelum ini sekarang ini di bawah GST eh? semua yang lain tetap pada kadar yang sama iaitu kos dikilang RM100 kemudian keuntungan yang diambil oleh pemborong pertama tadi adalah RM30 dan keuntungan yang akan diambil oleh pekedai apabila dijual kepada pengguna juga tetap sama RM50 Pengilang akan menjual kepada pemborong dan akan mengenakan cukai GST 6%. Maka pada harga RM100 dicampur cukai GST 6%, maka pengilang akan jual kepada pemborong RM106. Tetapi di bawah GST, oleh kerana GST ini adalah cukai pelbagai peringkat yang saya telah sebut tadi, peniaga yang dikenakan GST boleh menuntut balik GST itu. Ha yang ini yang selalu disebut oleh Timbalan Menteri Datuk Ahmad Maslan kenapa dia begitu yakin harga akan turun dengan GST kerana atas alasan peniaga-peniaga ini sebenarnya boleh menuntut balik GST yang telah dikenakan oleh sebab itu kosnya akan turun. Ya. Tapi itu tidak berlaku kerana kalau ambil contoh ini ya, pemborong membeli pada harga RM106 dia akan tuntut balik RM6 GST jadi kosnya ialah RM100 ya? Kos dia memang betul Sudah jadi RM100 Dia ambil untung RM30 ya? Tetapi untuk menjual kepada Pekedai yang seterusnya Jadi kosnya ialah RM100 campur untungnya RM30 RM130 ringgit, ringgit, Tetapi dia kenakan GST 6% di atas RM130 itu maka yang dijual harga kepada pekedai adalah RM137.80 kemudian di peringkat yang terakhir, pekedai akan membeli pada harga RM137.80 dia boleh tuntut balik RM7.80 itu kerana uh, dia berdaftar jadi kosnya ialah RM130 oleh kerana pekedai seperti juga sebelum ini semasa um, tukai jualan akan mengambil untung RM50 maka kos kedai campur dengan keuntungan adalah RM180. Kemudian untuk dijual kepada pengguna per perlu dikenakan GST sebanyak 6%. GST 6% pada kos RM180 adalah RM10. 80 sen. Maka harga akhir yang akan dibeli oleh pengguna ialah RM190.80. Jadi contoh ini bagi saya adalah bukti yang paling kukuh secara matematik yang tidak boleh dinafikan oleh mana-mana menteri, tidak kira tinggi mana pun CGPA menteri itu bahawa di bawah GST oleh kerana cukai ini adalah cukai pelbagai peringkat yang dikenakan bagi setiap urus niaga maka sudah tentu yang akan menanggung beban itu adalah pengguna yang paling akhir kerana harganya akan naik dan cukainya juga akan naik. Um keadilan sekarang ini bersama-sama beberapa rakan yang lain kita akan tumpukan kepada mendesak kerajaan supaya barang-barang yang um, selalu digunakan oleh rakyat ataupun oleh golongan muda atau golongan-golongan yang berpendapatan rendah lebih banyak barang-barang ini dikategorikan sebagai kadar sifar. Saya seru seberapa ramai untuk menyertai kempen ini uh, dan boleh lawati laman www.bantahgst.com dan dengan desakan ini paling kurang bagi tempoh masa yang terdekat ini kita boleh cuba untuk kurangkan bebanan rakyat tetapi untuk jangka masa yang panjang cara terbaik ialah untuk kita zahirkan penentangan GST ini cara terbaik contohnya ialah um, menyertai demonstrasi-demonstrasi, rapat umum Uh, menyuarakan bantahan terus kepada wakil rakyat, terus menyampaikan maklumat-maklumat mengenai uh, GST yang membebankan ini kepada keluarga terdekat, menyebarkannya di laman sosial dan zahirkan bangkangan itu. Paling penting sekali ialah di peti undi kelak, kerana hanya apabila bertukar kerajaan barulah cukai GST ini boleh dimansuhkan